mengenal huruf vokal dan konsonan. Huruf vokal. A. Tirukan sekali lagi. A. Apel. Ayam. I. Tirukan sekali lagi. I. Ikan. Iguana. U. Tirukan sekali lagi. U. Ular. Ih, seram. Ulat. Ih, bulunya gatal. Atau E. Elang. Emas. O. Tirukan sekali lagi. O. Orang. Obat. Itulah huruf vokal. A, I, U, E, O. Sekarang kita lanjut ke huruf konsonan. B, tirukan sekali lagi. B. Bola. Bayi. Bayinya lucu sekali. C. Tirukan sekali lagi. C. Cacing. Cicak. D. Tirukan sekali lagi. D. Dadu. Dasi. F. Tirukan sekali lagi. F. Foto. Ferry. G. Tirukan sekali lagi. G. Gajah. Gula. H. Tirukan sekali lagi. H. Harimau. Helm. C. Tirukan sekali lagi. C. Jari. Jahe. K. Tirukan sekali lagi. K. Kaki. Kiwi. L. Tirukan sekali lagi. L. Lalat. Lilin. M. Tirukan sekali lagi. M. Madu. Mangga. N. Tirukan sekali lagi. N. Nanas. Nasi. Tirukan sekali lagi. P. Pelangi. Padi. R. Tirukan sekali lagi. R. Roti.
Semut. T. Tirukan sekali lagi. T. Tali. Topi. V. Tirukan sekali lagi. V. Vas. W. Tirukan sekali lagi. W. Wortel. Y. Tirukan sekali lagi. Y. Yoyo. Z. Tirukan sekali lagi. Z. Zebra. Teman-teman hebat. Jangan lupa like dan subscribe. Penerbit Utre anak-anak. Nantikan video berikutnya.